Dia macam tu lah. Aku tak tahu nak cakap apa. Biasa. Aku nak jual ni. Ini RM65. Mas Maruku snack ni. Alah biasa. Ini semua aku nak promote ni. Assalamualaikum. Dan saya Nusyaki. Dan saya, jangan lupa like, subscribe, notification. Tin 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 tin. Tak boleh cakap apa tu biasa. Tak lawak.